Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah, thumma amma ba'd. Bertemu kembali kita di dalam rancangan Serambi Tok Kenali dalam siri 50 kunci hidup bahagia menurut Al-Quran. Dan alhamdulillah pada saat ini ataupun pada ketika ini kita sudah berada pada kunci ataupun ayat yang ke-36 yang menjadi kunci kepada hidup bahagia menurut Al-Quran. Dan pada hari ini bersama-sama dengan saya, kita akan bicarakan berkaitan dengan takwa dalam kehidupan seharian kita. Tuan-tuan dirahmati oleh Allah, takwa suatu perkara yang sentiasa kita sematkan dalam diri kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya tiap-tiap minggu kita dipesan untuk bertakwa kepada Allah di dalam khutbah Jumaat yang khasnya diingatkan kepada kaum muslimin. Dan pada hari ini marilah kita melihat ayat di dalam surah At-Taghabun, bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang ke-16. Allah menyebut fattaqullaha mastata'tum, iaitu yang bermaksud bertakwalah, maka bertakwalah kamu kepada Allah semampu mungkin. Ataupun dalam penafsiran yang lain menyebut sebagai dengan menurut kesanggupanmu. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa yang menjadi permulaan kepada ayat fattaqullaha mastata'tum itu berkait dengan apa yang diterangkan sebelum daripada ayat yang ke-16 dalam surah At-Taghabun ini. Dalam ayat yang ke-14 dan yang ke-15, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan orang yang beriman dan juga menyeru orang beriman supaya beringat tentang dua perkara, iaitu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sesungguhnya isteri-isteri kamu, anak-anak kamu aduwwan lakum, sebab ada yang di kalangan mereka menjadi musuh bagi kamu. Fahdharuhum, maka hendaklah kamu berwaspada. Dalam ayat yang ke-15 Allah Subhanahu wa taala berfirman, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Hanya saja harta-harta kamu dan juga anak-anak kamu itu merupakan ujian bagi kamu. Tentunya di sini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, memberi suatu peringatan kepada orang beriman, lalu disebut ayat yang ke-16 fattaqullaha mastata'tum. Iaitu Allah mengingatkan supaya bertakwa dengan kesanggupan kita dan juga menurut kemampuan kita, semampu yang mungkin yang kita sebutkan tadi. Oleh sebab itu, fitrah manusiawi tentunya cenderung kepada cinta kepada isteri, kasih kepada seorang anak, kasih kepada harta dan sebagainya. Oleh demikian, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan orang yang beriman supaya tidak menjadikan kenikmatan-kenikmatan yang Allah kurniakan kepada orang yang beriman tersebut sehingga menjadi musuh dan tenggelam hanyut dengan ujian tersebut. Dengan Allah mengingatkan untuk kita bertakwa kepadanya mastata'tum, semampu yang mungkin. Lalu kalau kita perhatikan pada ayat yang ke-16, bagaimana Allah menyebut di akhir ayat yang ke-16 yang sambungan ayat kepada fattaqullaha mastata'tum tersebut, Allah menyebut kalaulah kita berjaya mengharungi perkara-perkara yang disebutkan tadi dengan takwa, faulaika humul muflihun, maka kita akan tergolong dalam kalangan orang-orang yang berjaya. Muslimin, muslimat, hadirin hadirat tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, dalam kita beragama dan kita hidup dalam kehidupan seharian kita ini, kita tidak terlepas daripada dua perkara yang menjadi azimah dan juga menjadi rukhsah. Azimah artinya suatu ketetapan yang mesti kita buat. Dan dalam masa kita melaksanakan ketetapan tersebut, ada rukhsah yang menjadi keringanan kepada kita. Sebagaimana kita faham berkaitan dengan rukhsah dalam kita beribadat, contohnya yang biasa kita faham iaitu berkaitan dengan berwuduk. Nah, berkaitan dengan berwuduk, ambil air semaya. Nah, sebagaimana kita faham tersebut, apabila salah satu anggota kita ini tidak mampu untuk ataupun tidak boleh kena air, maka kita diberi keringanan ataupun pilihan untuk kita bertayamum, untuk kita tidak mengabaikan dan meninggalkan kewajipan salat. Sama juga dalam ibadat-ibadat lain, sebagaimana puasa, sebagaimana contoh. Nah, dalam ibadat puasa, ketika mana kita tidak mampu melaksanakan puasa, ada ayat Al-Quran yang memberi rukhsah, keringanan
kepada kita sebagai seorang hamba yang beriman kepada Allah SWT, tetap melaksanakan azimah berpuasa dengan keringanan, dapat berbuka puasa, terutama kepada orang yang uzur dan sebagainya, dalam perkara-perkara yang kita teliti dan kita telah telaah dalam perkara yang berkaitan dengan kewajipan berpuasa. Oleh demikian, fattaqullaha mastata'tum, yang kita terjemahkan sebagai maka bertakwalah kepada Allah semampu mungkin tersebut, bukanlah menjadi lesen untuk kita mengatakan bertakwa tersebut adalah merupakan suatu keringanan bagi kita. Tak apa, kita tak mampu untuk kita buat. Tidak. Nah, ini bukan satu lesen untuk kita bermudah-mudah dalam beribadat, ataupun kita menjadikan kita beribadat bertakwa kepada Allah suatu benda yang main-main. Tidak. Tentunya kita bertakwa kepada Allah, beribadat kepada Allah, adanya keadilan yang Allah sudah tentukan kepada kita, supaya kita tidak bermudah-mudah dan juga tidak juga kita berlebih-lebihan dalam ibadat yang kita lakukan. Contohnya, untuk kita memahami tentang perbincangan ayat ini, selain daripada contoh berwudu ataupun ambil air semaya yang telah saya sebutkan sekejap tadi, antaranya contoh bagaimana satu hari Rasulullah SAW berkhutbah kepada para sahabat pada waktu itu, menyebut tentang kewajipan untuk umat Islam mengerjakan haji. Lalu dalam khutbah tersebut, Rasulullah SAW tidak memperincikan tentang berapa kali kena buat haji, tiap-tiap tahun ke dan sebagainya. Lalu ditanya oleh seorang laki-laki kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, adakah haji kena laksanakan tiap-tiap tahun?" Lalu persoalan tersebut diulang 3 kali. Rasulullah diam. Akhirnya selepas 3 kali ditanya persoalan yang sama, lalu Rasulullah menjawab, "Diamlah terhadap hal-hal yang aku biarkan kepada kamu." Artinya, di sana Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui kemampuan kita dalam melaksanakan sesuatu kewajipan yang dibebankan, yang dipundakkan di atas bahu kita, ataupun dalam bahasa yang biasa kita dengar, iaitu ditaklifkan kepada kita untuk kita laksanakan. Tentunya di sana adil Allah Subhanahu Wa Taala memberikan haji dilaksanakan sekali seumur hidup bagi yang mampu, dan Allah tidak memberatkan kewajipan tersebut, contohnya melaksanakan tiap-tiap tahun, dan juga tidak mengikat kewajipan tersebut dengan kesanggup ataupun kemampuan yang ada pada seorang hamba. Inilah keadilan Islam. Dan dalam contoh yang lain, tuan-tuan dirahmati oleh Allah, kita boleh melihat dalam suruhan ataupun perintah untuk mencegah kemungkaran. Bagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri menyebutkan tentang 3 peringkat mencegah kemungkaran dengan kuasa yang kita sebut dengan tangan, dengan lidah dan juga dengan hati. Oleh demikian, ini merupakan gambaran kepada bagaimana usaha kita untuk kita bertakwa kepada Allah semampu mungkin. Marilah tuan-tuan, kita berusaha untuk kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan tentunya penghujung kepada orang yang bertakwa kepada Allah akan diberi ganjaran syurga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا